لا يكثر همك ما قدر يكون. أنت والخلايق كلهم عبيد، والإله فينا يفعل ما يريد. همك واغتمامك ويحك ما يفيد، القضاء تقدم فاغنم السكون. لا يكثر همك ما قدر يكون. الذي لغيرك لا يصل إليك، والذي قسم لك حاصل لديك. فاشتغل بربك والذي عليك في فرض الحقيقة والشرع المصون. لا يكثر همك ما قدر يكون. شرع المصطفى الهادي البشير، ختم الأنبياء البدر المنير. صلى الله عليه الرب القدير، ما ريح الصبا مالت للغصون. لا يكثر همك ما قدر يكون. الزم باب ربك واترك كل دون، واسأله السلامة من دار الفتون. لا يضيق صدرك في الحادث يهون، الله المقدر والعالم شؤون. لا يكثر همك ما قدر يكون. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. قال المؤلف والإمام العلامة الحبيب عمر بن محمد بن سالم بن حفيظ في كتابه موزن السكينة والسكون شرح قصيدة لا يكثر همك ما قدر يكون، إلى أن قال رضي الله عنه: وأحسن في الظنون، أي أحسن الظن بالله. Al-Imam Al-Haddad mengatakan dalam bait syairnya, hendaklah kamu berbaik sangka. Kata penulis mengatakan berbaik sangka yang dimaksudkan adalah berbaik sangka kepada Allah. Fatadhunnu bihi an ya'fuwa wa an yasfaha wa an yaghfira wa an yatakarrama wa an yajud. Seseorang hendaklah memiliki sifat baik sangka kepada Allah, bahwasanya Allah memaafkan, Allah mengampunkan, Allah Maha memberi. Sehingga bila seseorang berdoa kepada Allah memohon maaf, dia berbaik sangka kalau Allah memaafkan. Bila ia memohon ampun kepada Allah, ia berbaik sangka bahwasanya Allah mengampunkan. Hada adab kepada Allah Subhanahu wa taala, baik sangka kepadanya.
dan dilihat orang itu tidak sopan bila berburuk sangka kepada Allah dengan mengatakan, Allah tak ampunkan dosa saya, Allah tak kabulkan permintaan saya, Allah tidak memberi kepada saya, Allah tidak memberikan sehat pada saya, sehingga hal-hal seperti ini adalah sikap tidak sopan dan tidak berakhlak kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa an yuhsin wa an yatahammal al-ibtila'at wal imtihanat wal ikhtibarat wat tabi'at. Dan tetap juga berbaik sangka kepada Allah walaupun berhadapan dengan dugaan, walaupun berhadapan dengan ujian, walaupun berhadapan dengan cubaan. yakni berbaik sangka kepada Allah dalam segala aspeknya. Di dalam berdoa kita berbaik sangka, di dalam meminta kita berbaik sangka, termasuk dalam berhadapan dengan dugaan pun kita berbaik sangka. Berbaik sangka kepada dugaan adalah bila diduga seorang itu tidak melihat dugaan ini adalah sebagai murkanya Allah, sebagai ini tanda marahnya Allah. Tidak dilihat dugaan yang didapat oleh seseorang dengan mengatakan bahwasanya Allah Subhanahu wa taala tidak sayang kepada aku. Kesemua ini adalah buruk sangka kepada Allah ketika berhadapan dengan dugaan. Faham tak? Namun yang diperintahkan adalah kita tetap berbaik sangka hatta diduga. Macam mana berbaik sangka kepada Allah pada dugaan? Seseorang ketika diduga oleh Allah Subhanahu wa taala dengan sakit, maka berbaik sangka kepada Allah sakit ini untuk menghapuskan dosa. Sakit ini untuk mengangkat darjat. Sakit ini untuk menambahkan pahala. Sakit ini adalah menjadi sebab turunnya rahmat. Faham tu? Terkadang rahmat itu turun ketika seorang diduga oleh Allah Subhanahu wa taala. Faham tu? Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Orang-orang yang bersabar itu akan diberikan ganjaran penuh tanpa hisab. Ketika bersabar bila? Ya ketika berhadapan dengan dugaan. Wa alamatu sidqi husnul dhanni husnul amal. Tanda seseorang itu memiliki sifat baik sangka pada Allah adalah beramal dengan yang baik juga. Faman hasuna dhannuhu bika hal yatasadda li'adhaka aw lidurrika. Kalau ada orang yang mempunyai baik sangka kepada kita, adakah dia akan berbuat baik kepada kita atau justru akan berbuat jahat? yakni kita berbaik sangka kepada orang yang kita baik sangka kepada dia diharapkan berbuat baik atau sebaliknya? Kau berharap dengan dia berbuat baik kepada seseorang yang dia berbaik sangka kepadanya. Tak mungkin orang itu dah berbaik sangka kepada seseorang itu justru berbuat jahat kepada orang yang berbaik sangka kepadanya. Tak sepatutnya seperti itu. Justru orang yang dia telah dilihat sebagai orang yang disangka baik kepadanya, maka dia akan sentiasa berbuat baik. Demikian juga seseorang yang bersangka baik kepada Allah tidak mungkin melakukan hal-hal yang menyebabkan Allah murka. Dia bersangka baik pada Allah, tapi dia bermaksiat. Dia bersangka baik kepada Allah, namun dia berbuat hal yang mungkar. Tak kena seperti itu. Dia berbaik sangka kepada Allah, biarlah dengan berbuat baik kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa man hasuna dhannuhu bika ta'arrada li rafatika wa rahmatika. Orang yang dia telah meletakkan baik sangkanya kepada kamu, maka ia pasti akan memberikan kepada kamu belas kasihan dan juga rahmat. Wa raja'a ilaika, dan akan kembali kepadamu. Wa tarafalaka wa ajallaka wa akramaka.
Fakadzalika man ahsana dhanna billah. Demikian juga orang yang berbaik sangka kepada Allah, raja'a ila Allah, dia akan kembali kepada Allah. Wa ajallahu, dan akan mengagungkan Allah, wa 'azzamahu wa rajama indahu, dan mengharapkan apa yang ada pada Allah sebab dia berbaik sangka kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya kan? Kalau seseorang dia ada berbaik sangka, dia ada masalah, contohnya lah. Maka dia ada masalah, contohnya masalah hal sekolah. Maka dia berbaik sangka kepada guru besar, boleh tolong dia punya masalah. Dia pergi ke guru besar ke, atau dia lari daripada guru besar? Dia pergi ke guru besar, karena dengan harapan baik sangkanya kepada guru besar, boleh tolong kepada dia. Orang yang berbaik sangka kepada Allah, dia akan kembali kepada Allah. Dia akan rujuk kepada Allah. Dia akan mendahulukan Allah berbandingkan kepada yang lainnya. Fasduk fi ayyi dhannin khairan kana aw syarran wa khudh muqabilahu. Maka hendaklah kamu itu mempunyai prasangka yang sungguh-sungguh, bergantung kepada prasangka kamu itu baik atau buruk, maka yang kamu dapat lawannya daripada balasannya daripada apa yang kamu lawan kepada prasangka kamu kepada seseorang. Atau saya ulang, bahwasanya bersungguh-sungguhlah kamu dalam berprasangka, baik itu prasangka baik atau prasangka buruk, karena kamu akan dapat balasan melalui prasangka kamu. Artinya, orang yang berprasangka baik kepada Allah, dia akan dapat kebaikan dari Allah. Orang yang berprasangka buruk, maka dia akan mendapatkan keburukan, disebabkan prasangkanya yang buruk, dia dapat buruk. Dia berpeluang berprasangka baik, kenapa berprasangka buruk kepada Allah Subhanahu wa taala? Paham dong? Walihada, seseorang hendaklah sentiasa memiliki baik sangka kepada Allah. Khaslatan laysa fawqahuma min birrin, husnudzan billah wa husnudzan biibadillah. Ada dua perkara yang daripada dua-dua ini sebaik-baik perbuatan. Tak ada yang lebih baik daripada keduanya. Apa itu? Baik sangka kepada Allah dan berbaik sangka kepada hamba Allah. Berbaik sangka kepada Allah Subhanahu wa taala, melihat apa saja yang Allah beri itu adalah baik. Walaupun diberi rezeki tak cukup, itu adalah perkara baik daripada Allah Subhanahu wa taala, yang lebih baik daripada apa yang kita inginkan daripada Allah Subhanahu wa taala. Faham dong? Di dalam kata-kata Imam Ibn Athaillah Sakandari, dia mengatakan bahwa permintaan seorang hamba itu pasti dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala, tetapi jaminan Allah itu mengikut keinginan Allah dan mengikut caranya Allah, bukan mengikut keinginan kita kepada Allah. Kita meminta kepada Allah, permintaan kita pasti dikabulkan. Cuma pemberiannya terpulang kepada Allah, nak beri dengan cara apa dan bila masanya. Bukan kita yang tentukan Allah untuk beri apa yang kita minta, dan bukan kita yang tentukan Allah untuk beri pada masa yang kita inginkan. Kita hanya mampu berdoa, meminta. Adapun bentuk pemberian, itu kuasa Allah. Bila akan dibagi, Allah punya kuasa, Allah punya kehendak. Faham dong? Walihada kata Imam Ali bin Muhammad bin Hasan al-Habsyi mengatakan, فَإِذَا تَأَخَّرَ مَطْلَبٌ فَلَرُبَّمَا فِي ذَلِكَ التَّأْخِيرِ كُلَّ الْمَطْمَعِينَ. Ada kalanya pemberian daripada Allah itu terlambat,
justru keterlambatan pemberian itu adalah satu pemberian. Hanya kalau dipercepat pemberian, mungkin dia akan binasa dengan pemberian itu. Dilambatkan supaya orang itu terselamat dengan pemberian Allah subhanahu wa ta'ala. Nah, dalam hadits qudsi Allah berfirman, Ana inda dhanni abdi bi falyadhunna bima sya'. Saya akan berada prasangka hamba saya. Maka hendaklah hamba saya berprasangka kepada saya, maka dia akan dapatkan apa yang telah ia berprasangka. Yani kalau prasangkanya baik kepada Allah, dia dapat kebaikan. Kalau prasangkanya buruk, dia dapat keburukan. Apa sebabnya? Dia yang berprasangka. Orang yang beriman akan sentiasa memiliki prasangka baik kepada Allah karena mengharapkan kebaikan dari Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulullahu 'anil kafirin. Wa ma kuntum tastatiruna an yashhada 'alaikum sam'ukum wala absarukum wala juludukum walakin dhanantum anna Allah la ya'lamu katsiran mimma ta'malun. وَذَلِكُمْ ظَنُّكُمُ الَّذِي ظَنَنْتُمْ بِرَبِّكُمْ أَرْدَاكُمْ فَأَصْبَحْتُمْ مِنَ الْخَاسِرِينَ. Allah berfirman tentang golongan orang-orang kafir yang diceritakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala kalau mereka itu, yakni orang-orang kafir, yang bersembunyi dari perbuatan maksiatnya tak mau terdedah. Sementara perbuatan maksiat yang dilakukan itu disaksikan oleh telinganya, oleh matanya, oleh tubuh badannya. Dan kamu menyangka kalau Allah tidak tahu apa yang kamu buat. Macam mana Allah tak tahu apa yang kamu buat? Sementara makhluk yang Allah berikan kepada anggota badan ini adalah menjadi saksi nanti di hadapan Allah. Ini tubuh badan akan bercakap di hadapan Allah dan akan bersaksi. Faham tak? قال الإمام عبد الله بن الحداد ولحسن الظن ألازم فهو خلي وحليفي وأنيسي وجليسي طول ليلي ونهاري. Kata Imam Abdullah bin Al-Haddad, dengan prinsip berbaik sangka saya melazimkan diri. Sesungguhnya baik sangka itu teman saya. Sesungguhnya baik sangka itu teman yang bergabung atau gabungan dengan saya. Sesungguhnya baik sangka itu teman yang menghibur saya. Sesungguhnya baik sangka itu teman rapat saya. Yang digambarkan oleh Al-Haddad tentang baik sangka adalah kawan yang menghibur, kawan yang bergabung, yang tidak berkhianat, kawan yang menenangkan, dan kawan yang setia. Menggambarkan bagaimana prinsip baik sangka membawa kesenangan kepada orang berbaik sangka. Tula laili wa nahari. Razaqanallahu al-i'timada alaihi. Semoga Allah menganugerahkan kepada kita ketergantungan hanya kepada Allah, wal istinad ilaihi, dan bersandar kepada Allah, wa taskhir al-fikri wa tadbiri fima yurdihi, dan menggunakan akal fikiran sesuai dengan yang diridhai oleh Allah, kama yurdihi fi ubudiyatillah, seperti meridhakan Allah dalam pengabdian kita kepadanya. Wa salamatin minal ittikali ala anfusina, meridhakan Allah dengan keselamatan diri bergantung kepada diri sendiri. Au ala ahad min khalqihi tarfata ain, atau bergantung kepada salah satu daripada makhluknya walaupun hanya satu kedipan mata. Allahumma la takilna ila anfusina wala ila ahad min khalqika tarfata ain wala aqalla min dhalika wala akthara. Ya hayyu ya qayyum birahmatika nastaghith wa min adhabika nastajir. Aslih lana sya'nana bima aslahta bihi syu'una as-salihin ya arhamar rahimin. Amin, amin, amin. Kata Imam Al-Haddad mengatakan, Lau, walim,
wa kaif. Kalau, andai, kenapa, macam mana, qaulu dzil hamak. Kata-kata ini adalah kata-kata orang bodoh. Ya'tarid 'ala Allah alladzi khalaq. Karena kata-kata itu mempertikai kuasa Allah yang Maha menciptakan. Wa qada wa qaddar kulla syai' bihaq. Allah lah yang menentukan qadanya. Allah juga yang menentukan qadarnya dengan benar ke atas segala sesuatu. Ya qalbi tanabbah wa turkil mujun. Wahai hatiku, sedarlah kamu dengan hakikat ini. Wa turkil mujun, dan tinggalkan hal-hal yang melalaikan. La yakthur hammuk ma qaddir yakun. Janganlah kamu berprasangka tinggi sangat. Apa yang Allah dah tentukan pasti akan berlaku. Kata penulis mengatakan ketika menjelaskan kata-kata Imam Al-Haddad, law walim wa kaif qaul dzil hamak. Kenapa dikatakan orang bila berhadapan dengan sesuatu yang berlaku di atas muka bumi ini, lalu dia mengatakan andai ini tak berlaku. Atau dia mempertikai kenapa ini boleh berlaku. Atau dia soal macam mana ini boleh berlaku. Kata-kata ini qaul dzil hamak, kata-kata orang bodoh. Yunabbihuna asy-syaikh alaihi rahmatullah tabaraka wa ta'ala ila wujub at-tahri fil alfaz. Kata penulis mengatakan Al-Imam Abdullah bin Al-Haddad dalam kata-katanya ini mengingatkan kita supaya berhati-hati dalam berlafaz. Wa an yuntaqa biha wa an la yuntaqa biha illa 'ala al-wajh alladhi yaliq. Dan hendaklah kata-kata ini tidak diungkapkan kecuali pada tempat yang betul. Yaliqu bil 'abdi ma'a rabbih. Tempat yang betul adalah pada adab hambanya kepada Tuhannya. yakni kata-kata ini dipantau oleh Allah, maka bila berkata, berkatalah kata-kata yang baik, disebabkan kata-kata yang baik Allah ridha, Allah suka. Jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula fala nursil al-alfaz bila basiratin wala bayyinah. Maka janganlah seorang itu berkata hatta satu lafaz pun tanpa memastikan lafaznya itu adakah benar atau tidak. Adakah lafaz itu menyakitkan perasaan orang atau tidak? Adakah lafaz itu memberi manfaat atau tidak? Fahimtum? Ma yalfidhu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Tidaklah seorang itu melafaz, melainkan lafaz itu dicatat oleh malaikat. ونبه على أن التعبير عن الجزع وعن الاعتراض وعن التعجب في أن تمشي الأمور على غير مراد العبد وما يهوي بلو ولم وكيف منهي عنه إذا جاء على هذا الوجه. Yang dimaksudkan juga kata-kata andai atau kenapa atau macam mana. Bila kata-kata ini diungkapkan dalam keadaan si hamba tadi itu protes kepada Allah, atau merasa hairan, tidak menerima dengan apa yang Allah sudah tentukan, lalu dia mengatakan andai, atau kenapa, atau macam mana, inilah kata-kata yang dilarang. Seperti kata-kata Imam Al-Haddad mengatakan, kalau orang mengatakan andai, kenapa, dan mengapa, maka ini adalah kata-kata orang bodoh. Apa sebabnya? Sebab maksud daripada kata andai, atau kenapa, atau macam mana,
bila motifnya, maksudnya tidak puas hati dengan apa yang Allah tentukan dan mengandaikan benda itu tak berlaku, inilah yang dikatakan kata-kata orang bodoh. Apa sebabnya dikatakan kata-kata orang bodoh? Sebab sudah dalam dasar imannya kepada qada dan qadar segala hal berlaku dengan izin Allah, macam mana boleh mempertikai juga perkara itu tidak berlaku? Faham tak? Bila orang mengatakan andai COVID ini tak berlaku, maka ekonomi pun tak akan jatuh. Andai COVID ini tak berpanjangan, maka travel agent pun boleh terus beroperasi pergi ke umrah, tidak sampai gulung tikar. Andai COVID ini tak berlaku, tak terjadi, maka restoran-restoran masih boleh beroperasi berterusan dan tak ada orang yang sampai berhadapan dengan banyak hutang. Kenapa COVID ini berlaku sampai kita hidup susah pasal COVID ini? Macam mana boleh berlaku? Kata-kata seperti ini bila dimaksudkan maksudnya protes kepada Tuhan, yakni seakan-akan mempersalahkan Allah atau menilai tidak baik pada ketentuan Allah berlakunya sesuatu termasuk COVID, inilah yang dikatakan qaul dzil hamaq, kata-kata orang bodoh. Apa sebabnya? Sebab dia protes. Sebab dia mempertikai ketentuannya Allah Subhanahu wa taala. Kenapa dikatakan demikian? Mana lebih bijak? Hamba ke atau Tuhan? Of course Tuhan lebih bijak. Lalu bila ada hamba mengatakan macam mana Allah boleh tentukan ini kalau COVID ini boleh berlaku? Seakan-akan dia macam lebih bijak daripada Tuhan karena dia pertikai Tuhan. Kenapa ditentukan COVID boleh berlaku? Hai? Yang ciptakan alam ni awak ke? وَلَنُذِيقَنَّهُمْ مِنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. Allah Subhanahu wa taala bila menghantarkan satu ujian dan dugaan itu ringan untuk menyedarkan kepada manusia supaya manusia sedar dengan dugaan itu dan insaf, yang kalau tidak insaf dia akan kena dugaan yang lebih besar di akhirat nanti. Jadi mana lagi senang? Orang diduga di dunia dan sedar balik insaf, atau dibiarkan melakukan kemungkaran di dunia nanti diazab sekaligus di akhirat. Mana dibandingkan azab dunia dengan azab akhirat? Faham tak? Bila kita ada rasa mempertikai ketentuan Allah, tengok siapa kita dan siapa Allah. Kita lebih pandai ke atau Allah lebih pandai? Faham tak? Bila ada budak kecil, ya kan? Budak kecil umur mungkin 3 tahun, 4 tahun. Dia marah kepada bapaknya. Katanya, kenapa engkau tidak belikan aku kereta sport? Kenapa engkau tak biarkan aku main di tepi jalan, sorang-sorang? Ya kan? Budak 3 tahun, 4 tahun cakap macam tu kepada bapaknya. Ya kan? Yang lebih pandai siapa? Budak tu atau bapaknya? Bapaknya lebih pandai. Bapaknya pikirannya jauh. Budak tu hanya nak main seronok di tepi jalan. Bapaknya pikir, takut ada kereta lalu, ada orang nak culik, takut ada binatang. Macam-macam si bapak tu pikir untuk keselamatan si anak. Mana lebih luas pemikirannya? Budak tu yang marah kepada bapaknya atau bapaknya? Bapaknya lebih bijak. Dalam manusia kita boleh tengok manusia lebih bijak daripada yang lain daripada perangkat usia umur. Allah Subhanahu wa taala, siapa yang lebih bijak daripada Allah Subhanahu wa taala? Kadang-kadang manusia diduga, kadang-kadang dihantarkan dugaan.
COVID ke, wala kena apa namanya kena karantin ke, ya kan. Hikmah yang Allah simpan itu yang perlu dicari oleh kita. فهمتم؟ قال منهي نعم ويجب أن يتنزه المؤمن عنه في حاله مع ربه فإنه دليل على الحمق والجهل. Seorang hamba hendaklah dia membersihkan diri daripada memiliki sifat kritik kepada Allah, protes kepada Allah, karena itu adalah tanda kejahilan seseorang. فَمَنْ أَرَادَ أَنْ يَجْرِيَ فِي الْمَمْلَكَةِ شَيْءٌ عَلَى مُرَادِهِ لَا عَلَى مُرَادِ اللَّهِ فَمَا ذَاكَ إِلَّا أَحْمَقٌ وَجَاهِلٌ. Kalau ada orang berfikir bahwasanya aku nak yang berlaku di atas kerajaanku ini, dalam tempat aku ini, berlaku semua sesuai dengan kehendak aku, bukan dengan kehendaknya Allah. Kalau ada orang bercakap macam tu, orang apa patut kita buat dengan orang itu? Ini orang tak waras ini. Yang ciptakan alam ini siapa, awak ke? Awak baru lahir, baru 40, 50, 60 tahun yang lalu. Sebelum awak lahir ini alam sudah ada yang mentadbir. Baru 60 tahun punya kuasa sikit ke, wala punya duit sikit ke, aku nak apa namanya pokok ni tumbuh dengan aku punya kehendak. Aku nak buah durian ni banyaknya sekian. Satu pokok 400 buah. Dia boleh cakap macam tu dengan pokok tu. Pokok tu kalau bercakap dia ketawa gelak dia. Ternyata pokok lebih waras daripada manusia. Faham tak? Tak ada semua ini berlaku dengan ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Tak ada siapa berkuasa kecuali yang Maha Esa Subhanahu wa taala. Kalau ada orang berpikir segala apa yang ku rancang ni mesti jadi menurut aku punya kehendak. Kalau Allah ambil akal awak sendiri, mana kehendaknya? Ya kan? Dihantarkan sakit, sikit sakit, gigi pusing, dah tak fikir dah apa dia punya planning nak bangun bangunan. Faham tak? Maka orang yang dia berpikir apapun yang berlaku mesti dengan kehendak aku, tak boleh berlaku melainkan sesuai dengan yang aku inginkan, maka ini adalah orang yang bodoh. Karena dia menginginkan sesuatu yang dia tak miliki, yang dia tak boleh nak kontrol. Wal ahmaqu huna multahiqun bil ajiz. Kalimat bodoh di sini adalah merujuk kepada seorang itu lemah. Alladhi yutbi'u nafsahu hawaha. Orang bodoh yang dimaksudkan di sini adalah orang yang dia mengikutkan dirinya dengan hawa nafsunya, wa yatamanna 'ala Allahil amani, dan mengharapkan daripada Allah segala pemberian walaupun hanya mengikut hawa nafsu. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menggambarkan tentang definisi orang bodoh. Apa katanya? Al-kayyis man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Orang yang cerdik pandai. Ini definisi cerdik pandai. Siapa dia? Yang ada PhD? Yang ada gelaran-gelaran tertentu? Yang ada kedudukan-kedudukan tertentu, yang belajar di universiti. Siapa orang yang cerdik pandai? Katanya al-kayyis man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Orang yang cerdik pandai adalah orang yang dia bermuhasabah, memikirkan tentang dirinya, yakni guna akal untuk berfikir dirinya kemana dia punya hala tuju dalam hidup ni. Semua orang tahu kalau penghujung kehidupan setiap orang adalah kematian. Dan kematian itu yang merupakan proses permulaan kehidupan sebenar. Jadi kata Nabi, orang yang cerdik ni adalah orang yang dia guna akal fikirannya, berfikir tentang hala tuju kehidupan ini untuk
Difikirkan setelah kematian nanti dia apa berlaku. Paham tuh? Sementara orang yang dia hanya berpikir, hanya hidup saja. Dia nak happy, nak senang, nak seronok, nak enjoy masa hidup di dunia. Maka ini pandangan orang yang gasir. Pandangannya pendek. Sebab, kalaupun dia sudah menikmati, dia nak jadi apa? Nak jadi orang berjawatan tinggi, dia dapat. Nak dapatkan duit, dia pun dapat duit. Nak dapat projek besar, dia dapat projek besar. Dapat semuanya. Pangkat, dapat. Title, dapat. Lepas tu, ajal datang. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Pangkatnya bermanfaat. Titlenya bermanfaat. Jawatannya bermanfaat. Wallah, masuk dalam kubur soalan semua. Yang masuk dalam kubur soalannya sama. Rakyat ditanya man rabbuka man nabiyuka. Penguasa ditanya man rabbuka man nabiyuka. Semua ditanya soalan yang sama. Lah ditanya siapa tuk nenek moyang keturunan kamu? Apa bangsa kamu? Apa bahasa kamu? Dari negeri mana kamu ini? Dari masuk golongan parti mana kamu ini? Itu tanya sama malaikat mungkar dan kita tanya macam tu kan? Masih. Soalannya jelas. Kita pun hafal tu soalan. Cuma jawabannya bukan macam exam dekat sekolah kita boleh hafal. Masing-masing hari ini pun boleh hafal semua. Hatta pencuri boleh hafal itu man rabbuka man nabiyyuka. Dia akan jawab Allahu Rabbi, Muhammadun Nabi wal Ka'batu qiblati. Dia tahu semua. Masuk dalam barzakh kalau amalnya tak baik, habis. Dia bukan bergantung kepada hafazan. Dia bergantung kepada amal. Oleh sebab itu katanya, orang yang cerdik pandai itu kata Nabi, orang yang dia bermuhasabah tentang dirinya dan beramal untuk dia dapat petik buahnya selepas kematian. Itu orang cerdik. Wal ajiz, orang yang lemah, man adba'a nafsahu hawaha wa tamanna 'ala Allah. Adapun orang yang ajiz, kalau tadi cerdik pandai, ini orang yang lemah lah, yang tak cerdik. Siapa dia? Orang yang mengikut hawa nafsu. Apa dia nak hawa nafsu dipenuhi semua. Dicari. Jawatan dicari, dunia dicari, enjoy dicari, happy dicari, nak foya-foya pun dicari. Semua dapat. Lebih daripada itu dia fikir nanti pun di akhirat mesti aku dapat satu nikmat yang besar. Dengan apa? Dengan enjoy, dengan mungkar, dengan menghabiskan masa untuk keduniaan, untuk lalai dan sebagainya. Macam mana boleh ada orang menghabiskan umurnya, tenaganya, fikirannya untuk hal-hal yang tak baik. Lepas tu bila di akhirat lepas mati aku nak dapat syurga. Hai. Faham tak? Macam orang itu dihidangkan makanan di hadapannya, banyak, ada biryani gam, ada biryani ayam. Kemudian dia duduk kat mana? Dekat biliknya. Aku nak kenyang makan biryani gam. Boleh dia boleh dapat tu? Faham tak? Macam tu juga orang yang hanya berangan-angan, khayal. Berapa ramai daripada orang zaman sekarang ini yang hanya melihat kebahagiaannya hanya kepada keduniaannya. Namun setelah dapat keduniaan itu tak dapat pun kebahagiaan. Dapat pun sekejap je. Faham tak? فمن جملة اتباع النفس الهوى أن يعترض فيما لا دخل له فيه. Dan di antara bahagian orang yang hanya mengikut kepada hawa nafsunya adalah orang yang dia protes kepada hal yang tak ada kaitan dengannya. وَمَا كَانَ مِنْ فِعْلِ الْحَقِّ جَلَّ جَلَالُهُ. Dan apa yang menjadi perbuatannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dia tak boleh buat apa. Kenapa aku laki-laki bukan perempuan?
Yang perempuan pula, kenapa aku perempuan bukan laki-laki? Sehingga yang pikirannya laki-laki nak jadi perempuan dia ubah, yang perempuan nak jadi laki-laki dia ubah. Ini apa namanya? Yang menciptakan awak laki-laki itu siapa? Awak ke? Yang menciptakan awak perempuan itu siapa? Awak ke? Kenapa nak mengubah apa yang Allah sudah tentukan kepada jantina seseorang itu sebagai laki-laki atau perempuan? Zaman kita sekarang pun juga macam-macam. Dia pergi operate. La hawla wa la quwwata illa billah. Walidzalika kana yaqulu ba'dul 'arifin. Sebahagian daripada mereka orang-orang arif berkata, Barada Ja'shi ala ma sya'allahu kan wa ma lam yasha' lam yakun. Kata sebahagian orang-orang arif mengatakan, hatiku rasa sejuk dan tenang dengan memahami prinsip apa yang Allah kehendaki pasti akan berlaku dan apa yang Allah tidak kehendaki tiada akan berlaku. yakni apa saja yang berlaku, Masya Allah kana ma lam yasha' lam yakun. Apa yang Allah mahu berlaku, yang Allah tak mahu tak akan berlaku. Termasuk COVID, Masya Allah kana ma lam yasha' lam yakun. Allah berkehendak untuk berlaku, ya berlaku. Bila Allah berkehendak tidak berlaku, tidak akan berlaku. Adakah COVID ini boleh diangkat? Masya Allah kana ma lam yasha' lam yakun. Bila Allah berkehendak untuk diangkat, akan diangkat, pasti berlaku. Bila Allah tak berkehendak, ya kekal tetap. Siapa boleh lawan kehendak Allah? WHO? Penting juga. Faham dong? Apa nama yang buat vaksin boleh halang? Pening juga, kena juga. Masya Allah, kana ma lam yasha' lam yakun. Apa yang Allah dah tentukan pasti akan berlaku. Kita hanya hamba yang perlu untuk ridha, pasrah, terima. Baru kita akan tenang dan lapang berhadapan dengan al-mujrayat, apa yang berlaku daripada ketentuan-ketentuan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh sebab itu, bacalah setiap hari, Masya Allahu kan, wa ma lam yasha' lam yakun. Masya Allahu kan, wa ma lam yasha' lam yakun. Wa ma dama al-amru kadzalika fama hunaka da'in linggalak. Kalau segala sesuatu dah Allah tentukan, yang Allah kehendaki pasti akan berlaku, yang tidak tak akan berlaku. Kalau begitu, untuk apa kita gelisah? Untuk apa kita goyang? Untuk apa kita bimbang? Tiada kebimbangan bagi orang yang dia mantap imannya, yang Allah tentukan pasti akan berlaku. Apapun, baik berlaku kepada dirinya atau berlaku kepada orang lain. Dia tak akan goyang. Wala tariqatun litahakkum ala man khalaq. Dan tiada akan dia protes kepada yang maha menciptakan. Fa inna muradallahi huwa alladhi yakun la muradal makhluk. Yang akan berlaku hanya apa yang Allah mahu, bukan yang makhluk mahu. Walidha kana sallallahu alaihi wasallam yu'allimu ahla baitihi wa ummahatil mu'minin fima yajri lahum khilal al-yawm wal laylah ma'a khuddamihim wa man ya'mal ma'ahum idza jara syai'un ala ghairi ma yuridun wa ala ghairi ma yuhibbun an yaqulu qaddarallahu ma syaa fa'ala. Oleh sebab itu Nabi mengajarkan kepada ahli keluarganya, kepada istri-istrinya ummahatul mu'minin, kepada orang-orang yang bersama dan bekerja dengan Nabi. Katanya, bila berlaku sesuatu di luar yang diinginkan oleh mereka, maka katalah qaddarallahu ma syaa wa ma syaa fa'al. Allah dah takdirkan macam ni. Yang apa dikehendaki itu akan berlaku walaupun berbeza dengan apa kita inginkan. Kita nak pergi mana? Kita nak pergi ke Negeri Sembilan. Satu orang nak kata, okeylah kita nak ambil Duke saja. Satu kata boleh nak ambil MRR tu. Yang kata ambil Duke, ini apa nama Duke ini mesti clear. Yang ambil MRR tu, ini MRR tu mesti clear. Jalan dua-dua.
Lalu Duke, maka dia jam. Oh, andai aku ambil MRR tu. Mengandaikan ni, Allah dah tentukan awak lalu dekat Duke, okeylah. Yang penting tak protes. Kalau dia mengatakan macam mengeluh tapi tidak protes. Jadi ada keluhan-keluhan yang saja nak keluarkan suara. Ada keluhan yang protes. Yang protes tu yang salah. Orang sakit. Aduh, dia kata aduh. Aduh ni, bila aduhnya karena dia menahan sakit atau keluhan kesakitan, dia boleh saja. Tapi bila dia aduh, kenapa engkau bagi aku sakit ini, ya Allah? Kalau aduhnya macam tu, itu jadi problem. Faham tak? Walihada, kalau apa-apa berlaku di luar apa yang dirancang, kita dah rancang, dah rapi rancangan. Yang berlaku di luar apa yang dikehendaki, qaddarallahu ma syaa fa'al. Allah dah tentukan, segala apa yang tentukan pasti akan berlaku. فَإِذَا آتَبُوا أَحَدًا مِنَ الْخُدَّامِ قَالَ لَهُمْ قُولُوا قَدَّرَ اللَّهُ وَمَا شَاءَ فَعَلَ. Kalau ada di antara ahli keluarga Nabi marah kepada pembantunya karena pecahkan pinggan ke, karena pecahkan mangkok ke, kata Nabi, kamu jangan marah kepada dia. Bagi tahu saja, qaddarallahu ma syaa fa'al. Yang Allah tentukan pasti akan berlaku. Ini dari tentukan mangkok tu akan pecah, ya pecah. Tak payah marah-marah. Faham tu? Jadi hidup ni jadi tenang. Tak payah tension, tak payah marah-marah. Faham tu? Apa saja usaha yang kita usahakan. Kita tanam ke, atau kita pergi kerja ke, tak dapat rezeki ke. Tanaman pokok tak berbuah lagi ke. Qaddarallahu ma syaa fa'al. Allah dah tentukan. Kalau berbuah, qaddarallahu ma syaa fa'al. Allah dah tentukan pasti akan berlaku. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada kita kekuatan iman. Dianugerahkan kepada Allah tenang berhadapan dengan segala keadaan, dan dianugerahkan oleh Allah kebersamaan dengan Allah Subhanahu wa taala pada setiap keadaan. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita sikap ridha kepada segala apa yang Allah putuskan dan tentukan. Dan Allah berikan kepada kita ma'rifah untuk kita mengetahui hikmah di sebalik ketentuannya Allah. Dan moga-moga Allah sikapi kita dengan ihsan dan bukan dengan ujian. Karena kita adalah hamba yang lemah, tak mampu berhadapan dengan ujian. Kita mahu Allah menyikapi kita dengan ihsan. Itulah harapan kita kepada Allah, rayuan kita kepada Allah. Allahumma ja'alna min abidika al-ihsan, la min abidika al-imtihan, ya arhamar rahimin. Ala hadhihi al-musalla shamala khairuddin wal akhirah wa la hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. إلزم باب ربك واترك كل دون واسأله السلامة من دار الفتون. لا يضيق صدرك في الحادث يهون. الله المقدر والعالم شؤون.